Assalamualaikum. Oke, jumpa lagi di FGR Channel. Bagi yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Terima kasih kerana klik video ini. Semoga bermanfaat. Oke, hari ini untuk Honda Fit. Oke, Honda Fit hari ini kami ganti ya, punya drip sub ataupun CV Gen. Oke. Untuk yang outer yang di luar lah. Yang arah sini. Oh, ia punya size 26 52 27. So yang 26 ni biasanya gigi luar. Yang gua gigi luar ni kalau tadi ganti drip sub tadi mesti kira gigi ni sampai sanang orang cari partnya giginya. Yang bukit-bukitnya ni 26. Okey, untuk yang di dalam. Okey, yang di dalam. Gigi dalam mana ni? Tadi kira yang bukit-bukitnya tu. Bukit-bukitnya 1, 2, 3 27 gigi. Okay, 27 gigi. Yang dalam 27, yang luar 26. So kalau teni tahu berapa gigi yang ni, luar sama dalam, senanglah orang cari partnya. Ini untuk Honda Fit. So yang kalau baru cuma ni. Okay, ini 26 tit, 26 gigi. So yang dalam 27. So kalau tadi balik yang baru isinya ada yang baru. Okey. So ya bagi screw terus, ini bagi pin. Pinannya untuk di sini. Pin. And then bootnya getah terus complete sama clipnya untuk yang di atas sama yang di bawah. And then grease, ini grease-nya. Sebelum kita pasang, saya masukkan grease dulu dalam ini. Okey, and then sebelum tani pasang, ada baiknya tani cek, double check dia punya panjang mesti sama. Oke, okay. Cara mencek cuma ini. Ini untuk threadnya. Oke, okay. Ini panjangnya, jadi sama panjang. Oke, okay. Kalau ya cuma ini udah sampai, memang panjang udah sama. So ini sama, sama panjang. Oke, okay. Yeah. Okay. So sama basar. Terus dengam. Untuk double check lagi. Jadi masukkan sini yang baru ni. Memastikan giginya sama. Okey, masuk. So artinya ngam. So ini ngam. Sini pun confirm ngam. Tapi jangan terima masukkan dulu orang telok. Payah saya buka. Okey. Drip sub. Drip sub ataupun CV Gen untuk Honda Fit. Oke, itu saja. Jumpa lagi di next video. Bagi yang belum subscribe FS. Oke, bagi yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Jumpa lagi di next video. Terima kasih kerana klik video ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum.